Ya, di sepanjang bulan Ramadan yang berkah ini, Munawah, kita harapkan tiada lagi lah sebenarnya isu ataupun jenayah skema ini terjadi. Ha. Kerana apa kalau kita boleh lihat statistiknya, setiap hari sebenarnya ada sahaja mangsa terbaru yang disebabkan oleh skema, khususnya skema pelaburan. Mm -hmm. Bercakap berkenaan skema pelaburan ataupun penipuan pelaburan ini, jadi apa yang ingin kita memberikan penekanan adalah dari sudut mangsa. Apa antara tindakan yang perlu dilakukan sekiranya anda menjadi mangsa kepada penipuan pelaburan. Jadi, untuk berbicara berkenaan topik ini, kita bersama dengan Datuk Hishamuddin Hashim yang merupakan setiausaha agong Malaysia, International Humanitarian Organisation. Assalamualaikum, Datuk. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Okey, Datuk. Mungkin untuk permulaannya, penipuan pelaburan ini bukanlah sesuatu yang baharu. Jadi, tapi masih lagi tidak difahami oleh sebilangan besar masyarakat di luar sana. Jadi, mungkin kita boleh memberi pahaman ke awal terhadap penipuan pelaburan ini dan apakah yang kita boleh lakukan sekiranya kita menjadi mangsa dan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali saya ingin menceritakan kita di MHO menerima banyak aduan hmm. terutamanya yang melibatkan pelaburan. Pelaburan ini ada dua. Hmm. Satu pelaburan yang bersifat online. Itu dia kepanggil uh, penipuan online lah. Hmm. Satu lagi pelaburan yang melibatkan syarikat-syarikat yang memang memang wujud. Akhir-akhir hmm. ini selepas daripada PKP ni kita nampak banyak syarikat-syarikat yang wujud dengan cara yang nampak begitu real. Hmm. contohnya dia berdaftar dengan Suruhanjaya Syarikat Malaysia. Bukan itu saja, dia juga mengeluarkan information memorandum hmm. dan dia serahkan kepada Suruhanjaya Sekuriti Malaysia. Oh. Dan apabila pelanggan-pelanggan atau pelabur-pelabur ini... dia call, dia verify memang syarikat ini uh, menyerahkan information memo, uh, serahan information memo dengan Suruhanjaya Sekuriti. Malangnya pada peringkat awalnya mereka membayar dividen-dividen mereka dan di penghujung jalan tengah-tengah 5 6 7 bulan gagal membayar dividen mm -hmm. dan ada yang menutup perniagaan dan lari. Mm -hmm. Jadi sebab itu kita hari ini kita nampak bahawa isu ni semakin lama semakin serius. Mm. Yeah. Satu ketika dulu kalau kita cakap sedikit pelaburan ni, pelaburan-pelaburan scam ni, mm. mereka ni hanya wujud di alam maya dalam Telegram, dalam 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 Facebook, office pun tak tahu di mana. Yeah. Tetapi beza dengan hari ni. Hmm. Saya terkejut. Syarikat ini mempunyai office yang sangat cantik dan juga mereka meletakkan individu-individu yang mempunyai nama yang baik, bekas-bekas pesara kerajaan, bekas-bekas hmm. uh, orang kata pendak pendakwah juga nama-nama agama dan menggunakan format-format yang nampak agak real. Hmm. Saya rasa kalau saya sendiri pun rasa macam mungkin berpotensi untuk ditipu juga. Cuma akhirnya yang kita tengok dan jumlah kerugian-kerugian berbeza dengan pada saya mengendalikan kes pada tahun 2016, 2015. Satu orang kena tipu dalam RM30,000, RM50,000. Sekarang berbeza. RM250,000 minimum investment. Hmm. Ada yang sampai sejuta, ada yang dua juta hmm. untuk satu individu, satu subscriber. Hmm. Kenapa? Kerana mereka ini di kalangan high net worth income. Jadi sebab itu hari ini kita kata kita nak kita hari ini satu satu konsep yang di mana ada wujud penipuan pelaburan yang melibatkan kumpulan-kumpulan yang dipanggil high network income. Ni. Hmm. Jadi hari ini di kalangan kumpulan-kumpulan ini -kumpulan pula masalah utamanya ada yang kita dapati adalah mereka ni enggan membuat laporan polis. Mereka ditakut-takutkan. Hmm. Sekiranya mereka membuat laporan polis, mereka ni mungkin akan dikenakan ditahan riman, disiasat. Mangsa ni dia kata oh saya ni bekas saya ni kaki ada yang telefon saya. Dia cakap saya ni kaki tangen kerajaan. Hmm. Saya kena tipu. Boleh ke saya buat laporan polis? Nanti saya kena siasat pula? Hmm. Saya nak bagi tahu kepada mangsa-mangsa yang telah ditipu. Hmm. Anda bukanlah individu yang terlibat dalam sebagai suspek ataupun penjenayah anda adalah mangsa. Jadi anda perlu membuat laporan polis. Kalau anda tidak membuat laporan polis, daripada manakah pihak polis ini ingin mengetahui kejadian jenayah yang berlaku? Hmm. Sebab itu perlu ada laporan polis. Jadi kalau ada apa-apa cerita yang mengatakan bahawa anda mungkin akan disiasat, diriman, mungkin ada kes yang anda dikata anda mungkin dikenakan tindakan amla, tindakan dibekukan akaun, itu adalah satu perkara yang tidak benar. Anda perlu lakukan Uh, laporan polis ini kerana dalam undang-undang kita ada hmm. undang-undang 10 section 107 dipanggil first information report yang mana semua mangsa-mangsa jenayah pengadu-pengadu ini perlu pergi ke balai polis dan membuat laporan polis supaya pihak penyiasat boleh memulakan siasatan dipanggil first hmm. information report dia ada dalam 107 kanun uh, prosedur jenayah kalaulah peng mangsa sendiri tidak membuat laporan polis daripada manakah agensi penyiasat boleh memulakan siasatan Betul. ini isu yang paling hmm. yang kita nak bincangkan. Hmm. Hmm. tapi itulah macam datuk katakan tadi hmm. kalau zaman dahulu tu kita nampak kalau too good to be real tu hmm. tu to be true tu memang okeylah scammer tapi sekarang ni kita semak sana semak sini nampak genuin ha. jadi ciri-cirinya bagaimana ha, takut kita pun sama terjerat sebab itu saya nak kongsilah ini isu yang terbaru yang saya bawa inilah hmm. isu ni adalah saya tidak menyalahkan mana-mana agensi. Saya tak menyalahkan Saya cuma menceritakan bahawa ada perkara ini berlaku. Perkara mm. ini berlaku yang mana ada setengah pihak menggunakan uh, penggunaan nama Suruhan Jaya Security. Mm. Dia menggunakan perkataan syarikat ini telah di mendepositkan information memo. Mm. Pengguna ni, pelabur-pelabur ni dia faham kalau syarikat telah deposit information memo ni seolah-olah syarikat ini telah diluluskan oleh Suruhanjaya Sekuriti. Ya. Itu tidak benar. Dia ada bez perbezaan di antara prospectus dan juga information memo. Kalau prospectus, memang betul-betul Suruhanjaya Sekuriti telah melakukan siasatan, telah melakukan kawal selia dan semakkan. Jadi sebab itu kalau kita melabur dalam syarikat yang mempunyai prospectus yang diluluskan oleh Suruhanjaya Sekuriti hmm. dia lebih selamat hmm. berbeza dengan information memo. Hmm. Jadi itu yang poin yang saya nak bawa sekarang ini adalah ada kekhilafan dalam pelabur-pelabur ini memahami terminologi yang dipanggil information memo dan juga terminologi yang dipanggil uh, prospectus. Walaupun begitu, pokok utamanya adalah tak kiralah information memo ke prospectus ke, laporan polis perlu dibuat. Dan saya nak, nak kongsikan di sini Ramai orang ramai yang tak faham Dia ingat dia tak buat laporan polis ini Boleh Sebenarnya tidak Tidak membuat laporan polis adalah satu jenayah Di bawah Seksyen 202 Kanun Kesesaan uh -huh. Mengatakan bahawa Apabila seseorang itu mempunyai pengetahuan atau pemaklumat jenayah Dan gagal membuat laporan dan ini merupakan satu jenayah. Ya. Yeah. Hmm. Dan sekiranya dia disiasat dan dituduh di mahkamah dan dijatuhkan hukuman, dia mungkin akan dikenakan denda sebanyak dan dikenakan penjara, denda dan penjara atau dipenjara selama 6 bulan Baik, ya, jadi baik itu antara pemahaman ha, kita Berkenaan betul. dengan penipuan pelaburan ini Kita harapkan melalui perkongsian ringkas kita ini Dapat meningkatkan kesedaran bersama kita Untuk mengelakkan kita menjadi mangsa Kepada penipuan pelaburan ini Ya, Terima kasih Datuk Syamudin Hashim Setiausaha Agung Malaysia Malaysian International Humanitarian Organisation, hmm. Kerana sudi berkongsi mengenai skema pelaburan ini bersama dengan kita Jadi kepada anda, jangan lupa untuk laporkan Sekiranya anda tahu Ataupun mempunyai sebarang informasi mengenai skema sama ini baik menawan semalam telah pun berlangsungnya